jawab gitu. Berapa baik? 4 5 6 Pelan-pelan, jangan laju. 7 8 9 10 Yes. Okay. Ego. Fokus. 12 13 14 2 3 4 5 6 7 Boleh rest kalau nak rest. Nanti rest kat atas sambil duduk. 1 2 22 Come on, go 25 30 boleh ni, 30 24 come on, focus, jangan fikir sama lain. One more, 25 Okay, good, go for 30 26, yes, tarik angin. 26, 4 more, come on. 27 7 1 3 more to go. 28 Focus 2 more 35 Okay. Lagi. Go for 40. Come on. Break the record. 36. You can do it. Come on. 37. 37. 3 lagi 40. Jangan gelap. Penat lagi. Alright. 39. Come on. One more. Yeah. 40. 41. Level 1, 2 Level 1, 3 Level 1, 4 Level 1, 5 Level 1, 6 Level 1, 7
2, 1. Level 2. Level 2, 3. Level 2, 4. Baik tali kasut. Level 2, 5. Dia berhenti. Level 2, 6. Level 2, 7. Level 2, 8. Stop level 3, 1. Level 3, 2. Level 3, 3. Okay. Nazira, stop. Ya, terus. Level 3, 4. Level 3, 5. Okay, level 3, 4.